Apa khabar Syafiq? Maira, macam mana you? I ingat kan you dah... You ingat I dah apa? Siapa ni, Fik? Bah, ni Maira dari New York. Dialah yang tolong Syafiq cari Syah. Apa khabar bang? Baik. Sedap betul asam pedas ni. Dah lama tekak ni tak rasa asam pedas. Siapa yang masak? Saya yang masak. Sebenarnya ni lauk kegemaran Syakila. Nasib baik saya tak tolak bila abang pelawak untuk makan sama. Tak sangka pandai abang masak. Pada mulanya saya segan untuk makan sama. Janganlah cakap macam tu. Ini pun sebagai tanda terima kasih kepada Maira kerana membantu Syafiq dan Syakila waktu kat New York tu. Mestilah kena bantu. Sebab kan kita sama-sama orang Singapura. Lagipun saya kesian tengok Syafiq risaukan Syakila. Syakila? Syakila okey? Okey. Terima kasih, Kak. Abang Syah naik dulu. Abang temankan Syafiq dan Maira. Berbual dulu Abang hantar dia kat atas. Mari. Maira, I betul-betul nak minta maaf. I cuba nak selamatkan you hari tu tapi I tak tahu you kat mana. You tahu kan masalah adik I dan bila diorang semua kejar kita, I just panic. Stop. Okay? I datang sini bukan nak salahkan you. Lagipun I selamat kan? Tapi macam mana? I tengok berita, polis kata diorang tak jumpa sesiapa kecuali Dr. Mason Stonehill dengan satu perempuan. I ingatkan perempuan tu you. Tak. I sempat selamatkan diri I sebelum polis sampai. Lepas I kena culik, diorang tahan I kat dalam satu bilik. Bilik tu gelap. Tak ada tingkap. I tak tahu bila siang, bila malam. Tak tahu berapa lama I kena tahan. Hati mula rasa takut. Takut kalau I akan mati seorang-seorang diri kat sana. I cuba dapatkan perhatian. Tapi tak ada orang dengar apa-apa. Somebody! I cuba lepaskan diri tapi tangan ni terikat ketat. Tapi tiba-tiba ada lelaki ni masuk dalam bilik. Dia pegang pisau. I ingat dia nak bunuh I. Tapi lelaki tu lepaskan ikatan I. Diorang lepaskan? Kenapa? I tak tahu. Mungkin dia takut kalau polis serbu kawasan tu. Ataupun mungkin dia takut dia kena tangkap. Entah, I pun tak tanya. Tapi bila dia lepaskan I terus lari. Habis kat luar tak ada orang? Tak ada. Rumah tu kosong. I tak tahu mana semua orang pergi. Agaknya masa tu diorang semua keluar cari I dengan Syakila. Mungkin. Apa-apa pun, sebab itulah I dapat selamatkan diri I. I tak tahu mana nak pergi. Kat luar tak ada kereta. Kalau ikut jalan raya, takut kumpulan tu nampak. Jadi I terpaksa jalan dalam hutan seorang-seorang. I tak tahu nak ikut arah mana. I cuma jalan aja sampai I tak boleh jalan lagi. I ingat I akan mati kesejukan dekat situ. Nasib baik ada orang jumpa I dan selamatkan I. I terus balik motel, ambil kereta I dan terus balik ke New York City. Tapi bila berita pasal Stonehill Retreat tu keluar dekat TV, I jadi takut semula. I takut kalau diorang cari I.
Sebab itu I balik sini. Maira, kalau I tak tinggalkan you hari tu, mungkin... Hei, kan I dah cakap, I tak salahkan you. I faham Syafiq, situasi masa tu rumit. Jadi tolong jangan salahkan diri you lagi, okey? Okey. Terima kasih, Maira. Sama-sama. I datang sini pun sekadar nak tengok kalau you dengan Syakila okey ke tidak. Sekarang ni I dah tengok korang dua orang okey, melegalah rasa hati I. Tapi macam mana you tahu kita tinggal sini? Hana, dia yang bagi tahu I alamat you. Tapi dia cakap dengan I, jangan call you. Jadi I boleh surprisekan you. Hana. Dah 2 kali dah kena surprise dengan dia. So, you dekat sini tinggal mana? Buat masa ni tinggal dekat hotel. Hotel. Daripada you tinggal kat hotel, lebih baik you tinggal sini. Tak apalah, I tak nak susahkan you sekeluarga. Apa yang susah sangat? Abang I mesti setuju. Lagipun ada bilik spare kat rumah ni. Bolehlah. Macam you kata kat New York, jangan tidak-tidak. Farah, ni korek baru hantar. You fikir apa? I tengok you tak buat apa-apa je daripada tadi. I nak story pasal Stonehill Retreat tu. Bos, I tak rasa I boleh buat story tu, bos. Ha? You serious, Farah? Ya, orang yang terperangkap dekat Stonehill Retreat tu dia masih trauma pasal pengalaman dia. So, I tak sampai hati nak suruh dia recall balik pengalaman dia just so I can get a story. Farah, that's your job. Ya, I tahu, bos, tapi... Tak ada tapi-tapi, Farah. Farah, you tak macam dulu tau. Setiap lead you akan kejar mati-matian. What happened to you now? I'm still the same, bos. Tak ada bos cakap macam gitu. Bukan selalu, kan? Bukan selalu. I suruh you siasat pasal Echo Blackwell. Senyap. You cakap you ada lead baru, Diana. Senyap. Bukan salah I kalau lead tu tak bawa I pergi mana-mana. Tapi, untuk story Stonehill Retreat tu, you ada lead kan? You boleh siasat kan? Tapi, you choose not to do it. Farah, I want the story now. Farah. Makan dah siap. Farah okey tak? Kenapa ni? Farah rasa stuck, abang. Farah baru bilang bos Farah tak nak follow up dengan cerita Stonehill Retreat tu. Tapi bos Farah tetap nak juga. Okey. So, Farah tak ada story lain ke? Actually, Farah nak follow up dengan cerita Diana Misran dari Echo Blackwell. Farah rasa macam dia ada rahsia. Kalau tak ada, takkan dia nak lari kan bila Farah jumpa dia hari tu. Dia lari. Macam lain macam je. Asal tak siasat? Yelah, bos Farah tak nak story tu kan. Habis give up. Farah, kalau Farah rasa Diana tu ada rahsia, pergi cari dia, korek rahsia pada dia dan tunjukkan pada bos.
Buktikan yang naluri Farah tu tepat. Jangan senang-senang give up. Okay? Bun, boleh tolong I? I nak cari Diana tapi I tak tahu dia dekat mana. Last kita nampak dia dekat kedai handphone rumah I kan? Mungkin dia tinggal daerah sana. Kalau tidak, buat apa dia beli handphone dekat kedai tu? Tak ya Bila kita kejar dia, dia macam tahu mana nak lari. Dia tahu mana nak belok, macam mana nak elakkan kita. So that means dia dah biasa lah dengan tempat tu kan? Ya, jadi mungkin you boleh take out area tu. Mana tahu you boleh jumpa dia lagi. That's a good idea pun. You ikut I boleh? Kenapa I? Alah, boleh lah. You tinggal sana apa? Then you boleh tunjuk I mana nak jalan. Lagipun you tak kerja kan? Please. I belanja you ayam goreng. On tak on? On. Okay. I tak boleh tolong you Kak. Kenapa? Abang you baru message I. Dia mahu I start kerja sama dia besok. Selamat pagi, Maira. Selamat pagi, bang. Nak kopi? Boleh juga, terima kasih. Okey, sekejap. Macam mana tidur kat sini semalam? Okey? Okey, selesa. Terima kasih. Maira, berapa lama kat sini? Ini bukan abang nak kepo ke atau nak halau Maira. Ialah sekadar nak tahu kalau Maira ada apa-apa rancangan, mungkin abang boleh tolong? Sebenarnya Maira belum fikir lagi pasal tu. Sebulan 2 mungkin. Dekat New York pun sekarang ni tengah musim sejuk. Dah kena panas dekat sini, rasa macam best pula. Iya ke? Kita kat sini kena matahari macam nak rak. Maira kat New York kerja apa? Saya accountant, bang. Tapi saya buat freelance. Oh, ada saudara mara kat sini? Yelah, manalah tahu kan. Abang ni bukan nak halau ataupun nak kepo-kepo sangat. Mungkin kalau ada saudara mara, mungkin abang boleh bantu carikan. Oh, faham, bang. Rasanya ada. Tapi itulah sebab dah lama tak jumpa. Jadi Maira tak tahu sama ada mereka masih ingat Maira lagi ataupun tidak. Abang faham. Tapi kalau Maira perlukan apa-apa bantuan, bolehlah bagi tahu abang. Mana tahu abang boleh bantu ke. Kenapa pisau tu simpan dekat atas itu, bang? Ada insiden sikit. Insiden? Yalah, pasal Shakila. Sejak dia balik dari New York, dia dah banyak berubah. Fikirannya sering terganggu. Dan dia lebih suka menyendiri kat bilik. Tak faham. Sorry, Syah. Kakak tak bermaksud nak terperanjatkan Syah. Tak apa, Kak. Ada apa? Syah makan ubat apa tu? Syah tak sihat ke? Syah okey. Ubat ni dari psikologis. Oh. Syah masih tak boleh lupakan apa yang terjadi kat New York.
Kakak faham perasaan Syah. Sebab kakak pun sama. Kakak pun kena. Kakak kena culik. Kena ikat. Kena kurung dalam bilik yang gelap. Sebab itulah kakak balik dekat Singapura ni. Supaya kakak dapat lupakan apa yang dah terjadi dekat New York tu. Syah rasa kakak seorang je yang faham perasaan Syah. Tapi Syah, kakak pun tahu yang kita ni tak boleh terus hidup sendiri dalam ketakutan. Bila kali terakhir Syah keluar rumah? Kemarin jumpa psikologis. Bukan itu. Itu tak kira. Bila kali terakhir Syah keluar jalan-jalan? Sejak balik belum lagi. Apa kata kalau kita keluar sama-sama? Syah boleh ambil angin, kakak pun boleh tengok apa yang ada dekat Singapura ni. Wow, dah berubah tempat ni. Dah macam-macam ada dekat sini. Syah, dekat sana ada ATM machine lah. Tunggu sekejap boleh? Kakak nak keluarkan duit. Kalau macam tu, Syah nak jalan-jalan sekejap boleh? Okeylah. Nanti kita cuba balik dekat sini. Okey. Kak Mai, diorang nak tangkap Syah. Kak Mai, diorang nak tangkap Syah. Siapa Syah? Elixir dari New York. Diorang ada dekat sini. Syah! Syah! Tak ada siapa-siapa, Syah. Ada Kak Mai, betul. Syah nampak. Syah, kita balik aje lah ya. Kita balik. Maira, apa jadi tadi? I minta maaf Syafiq. I bawa Syah keluar. You bawa dia keluar? Kenapa you bawa dia keluar? You tahu kan she's not ready for that. I cuma nak senangkan hati dia. I kesian tengok dia. Asyik terperuk je dekat rumah. Tapi apa? tiba-tiba dia cakap ada orang nak tangkap dia. You tak ada sabar dengan dia tadi? Pada masa tu, I dekat dalam kedai. Padahal I masuk dalam kedai tu sekejap je. Bila I keluar, I tengok dia dah tak ada. Lepas tu, bila I jumpa dia lagi, dia cakap ada orang kejar dia. Tapi bila I tengok, tak ada orang pun. Lagi sekali? Hari tu pun Syah kata ada orang kejar dia. Tapi doktor dia kata mungkin ini sebab trauma dia. Dia belum boleh bezakan antara halusinasi ataupun realiti. I minta maaf Syafiq. I tak tahu trauma yang Syah lalui teruk sampai macam gini. Kalaulah I tahu. Jangan salahkan Maira. Dia berniat baik. Siapa sangka perkara ni boleh terjadi macam ni? Syah macam mana, Bah? Tengah tidur.
Bila appointment ni dengan Dr. Tania? Minggu depan. Boleh telefon dia. Kita hantar dia cepat sikit. Mahira, kenapa nampak gelisah aja? Saya rasa bersalah, bang. Kalau saya tahu, saya tak bawa Syah keluar. Yalah, siapa sangka perkara ni boleh terjadi macam ni. Mungkin betul kata Syafiq. Syah belum bersedia. Mungkin. Tapi waktu dia nak keluar dengan Mahira, abang nampak dia betul gairah sekali. Sebab tu, abang izinkan dia keluar. Tapi Syafiq nampak marah, bang. Syafiq tu memang macam tu. Panas paran orangnya. Jangan ambil hati, Tapi saya tak selesa, bang. Saya rasa ada lebih baiknya kalau saya tak tinggal sini lagi. Jangan fikir macam itulah. Syafiq memang risaukan tentang adik dia. Lebih-lebih lagi bila ibu dia tak ada lagi. Apa jadi pada isteri abang? Panjang ceritanya. Tapi kalau Mahira sudi tinggal kat sini, mungkin satu hari nanti abang akan ceritakan. Setuju? Tapi untuk story Stonehill Retreat tu, you ada lead kan? You boleh siasat kan? Tapi you choose not to do it. Farah, I want the story now. Yes? Diana, I'm Rob. Mother sent me. So, Mother says you have a problem. Before I say anything, how do I know Mother sent you? Convinced? So, what about this problem you have with the journalist? Really? So this is her. Yes. Her name is Farah, from Asia Prime News Network. What does she know about us? So far, not much. She knows I worked for Echo Blackwell, but I don't think she knows why. And what about Elixir? I've been monitoring her. So far, no mention of Elixir, only Stonehill Retreat. Well, if she's good, it's just a matter of time before she finds out more. Agreed. But we also have this issue with Shakila and her brother that is still unresolved. Mother knows. That's not our problem. Our problem is this journalist. What are Mother's instructions? Stop her.
by any means necessary. Okay, Bun. So, this is our office. Sekarang ni nak kenalkan you dengan Syafiq. Mana Syafiq? Dekat pantry. Kau okey tak? Okey. Ni, Bun. Bun. Dia baru start hari ni. Akhirnya kita jumpa. Terima kasih sebab tolong saya hari itu. Semua matter lah abang. Terima kasih ya sebab kasih saya join tim abang. No problem. So, Bun akan tolong kita buat beta testing untuk program klien kita. That's good. Macam mana? Boleh handle tak? Okey lah bang. Senang aja. Senang Lagi senang dari hacking. Nat. Carikan dia meja. Bun, you ikut Nat. Kau okey tak ni? Aku satu malam tak tidur bro. Syah. Dia tidur meracau, ronta-ronta. Aku cuba tahan dia, tapi tak boleh. Abah aku dengan Maira terpaksa tahan dia sampai dia sedar. Sampai 3 orang sekali? Dia ronta kuat bro. Aku takut je dia ambil pisau lagi. Hari tu abah aku baru kena kelah. Aku tak tahu macam nak handle lah bro. Kalau dia meracau lagi. Actually, kalau kau nak, aku ada satu cara. Tapi buat masa ni aku nak kau balik, kau pergi rehat. Besok kau jumpa aku, okey? Kau baliklah. Balik, rehat. Sini. Kau tu perlukan tenaga kau besok. Nah. Pergi rehat. Thanks for training, guys. Woos! Macam mana? Okey. Selama ni aku tak tahu pun yang kau belajar Brazilian Jiu-Jitsu. Ni semua pasal petung MMA. Lagipun kan, kau katnya kau banting-banting orang, dapat stres kau hilang. Anyway, terima kasih bro sebab bawa aku datang sini. Tak ada hal lah. Aku harap apa yang kau belajar hari ni, gerakan tu boleh kau gunakan lah bila Syakila meracau lagi. Ni, sebelum aku lupa, besok klien nak jumpa kau. Dia cakap, dah lama tak nampak batang hidung kau. Besok? Alamak bro, besok aku tak boleh lah. Aku kena hantar Syah pergi jumpa Dr. Tania. Alamak. Bapak kau tak boleh hantar?
Boleh, cuma aku takut kalau apa-apa terjadi, dia tak boleh handle seorang. Tapi besok penting tau. Aku tak nak nanti Clara ingatkan yang kau tak ambil kisah pasal projek tu lagi. Apa kata kalau aku hantar adik kau? Macam, boleh? Okey. Excuse me. Farah, nah, this one about you. Thank you. Siapa yang hantar ni? Entah, Korea. Korea tu mana? Dia baru aja keluar. Asal Farah. Farah! You rasa siapa yang hantar ni? I tak tahu. Mungkin daripada lead you. Budak perempuan yang kena tahan dekat Stonehill Retreat tu. I tak rasa dia. Mungkin abang dia? Abang dia tak nak you kacau adik dia? Maybe, tapi dia tak perlu buat macam gitu. Dia boleh terus cakap dekat I. Habis siapa lagi? Bos. Saya dah jumpa CCTV footage tadi. Ni footage Korea tadi, cuma muka dia tak nampak. I tak pernah nampak Korean ni dekat office. I pun. Adalah. Dia pernah datang hantar package. Package apa, bos? I ada pernah kasih you satu envelope. Kenapa, Farah? It's a wireless mic.
diorang boleh dengar apa yang kita berbual. Fauzi, buat apa kat sini? Oh, Syafiq tak bilang pakcik ke? Dia ada meeting dengan klien, jadi dia minta saya tolong untuk hantarkan Syakila. Alah, buat sesusah je. Tak adalah pakcik. Syafiq cuma takut kalau pakcik tak boleh handle seorang-seorang. Maira kan ada. Maira, Fauzi cakap dia nak tolong hantarkan Syakila. Okeylah kalau macam gitu, Maira tak payah ikutlah sebab nanti ramai pula orang kan. Tapi dah siap-siap macam ni, takkan nak duduk kat rumah. Mari ikut sekali. Tak apalah, lagi pun Maira baru dapat alamat saudara Maira. Jadi Maira rasa hari ni Maira pergi jenguk diorang je lah. Nak abang temankan? Tak apa. Okeylah kalau macam tu. Kita jumpa malam nanti. Dah, mari. Saya dengar ada insiden yang berlaku. Boleh awak ceritakan? Syah rasa macam ada orang nak apa-apakan Syah. Siapa? Elixir. Keluarga angkat Angel yang kat Mohawk Valley. Kenapa Syakila fikir macam tu? Sebab diorang nak Syah masuk Elixir. Tapi Syah tak nak. Tak. Mula-mula memang Syah ingatkan diorang semua baik. Tapi lama-lama makin ada yang tak kena. Everyone, now I'm sure you all know already, we've got a special guest here. Shakila from Singapore. Hi, Sheila. Hello. Everyone has been so nice. Thank you all for the hospitality. I really appreciate it. Well, it's our pleasure. We believe anybody that comes here is part of one big family. Our family Elixir. Elixir? It's just a name we came up with. We felt it was appropriate. Oh, okay. But why Elixir? That's a very good question. In ancient times, there were certain cultures that brewed an elixir. It was an alchemical concoction, cure-all, a remedy for all ills of the world. And I guess that's why we call ourselves Elixir, because we believe that we are the cure. The cure for? All the ills of the world, all the sicknesses. You mean like a viral epidemic? I wish it were that straightforward. No. The world out there has been poisoned. Poisoned through and through by corruption, by greed, injustices. And it's dying. We've answered a call, we who gathered here, because we believe that we can make a difference. We can make a better world. And we take this very seriously. We hold that responsibility in all of our hearts and minds. Because we believe that we are the cure. We are the cure. Angel, can you tell me what was that all about? What? What do you mean what? The whole "we are the cure" thing. It's nothing that you haven't heard me say before. Yeah, I know sometimes you complain, but I thought they were all just gripes. You know, like how we Singaporeans complain. But what Mason said inside just now, that was weird. It's not weird. You're just overthinking it. I don't know.
when are you thinking of heading back to New York City? Heading back? We've only been here a couple of days, and you said you wanted to spend the whole winter here with my family. I mean, they're all nice, aren't they? Yeah, I guess they are. And they really like having you here. They already planned for you to go hiking in the mountains, play with the snow. I mean, you said you've never seen snow before, right? Yeah, but what? I don't know. I just don't feel good staying. I feel like I'm intruding. Can we go back, please? You know what? Just forget it. Angel, dia terus jalan. Tak cakap apa-apa. Beberapa hari kemudian, semuanya berubah. Apa yang berubah? Angel. Angel. Shakila. Shakila. Listen to me. Ikut arahan saya. Tarik nafas dan tahan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Awak okey, Shakila? Okey. Terima kasih, doktor. Ingat, Shakila. Ofis ni ruang selamat. Tak ada apa-apa yang akan berlaku pada awak. Mason dah tak ada lagi. Dia tak boleh apa-apakan awak. Tapi Elixir? Elixir ada kat Mohawk Valley, kan? Diorang tak ada kat sini. Apa yang awak nampak tu semua, bayangan. Tapi Syah betul-betul nampak diorang, doktor. Okey. Apa kata kita buat macam gini? Lain kali kalau Shakila rasa Shakila diegori ataupun rasa dalam bahaya, Shakila buat eksersis pernafasan yang tadi. Tarik nafas, tahan dan kira sampai 10. Okey. Syah cuba. Fauzi? Terima kasihlah kerana hantarkan Syah hari ini. Tak apalah pakcik, perkara kecil je. Cik okey tak saya dengar Syah keluar tangan pakcik tu? Okeylah, tak ada apa-apa. Sikit aja. Syafiq, dia okey. Saya tengok dia tu asyik penat je. Kata dia tak cukup tidur. Risau juga saya tengok dia tu. Yelah, kata jaga adik dia. Dan kita ni sebenarnya pun gila-gila jaga si Syah tu. Sebenarnya, saya ada terfikir juga kalau pakcik nak saya bantu, saya boleh bantu. Tak apalah. Bukan apalah pakcik. Sekarang ni syarikat kita tengah busy. Mana Syafiq nak berjumpa dengan klien. Jadi saya takut dia penat, tak cukup rehat, dia stres. Kalau macam tu baguslah. Tapi pakcik nak kena tanya dengan Syafiq dulu. Okey, boleh. Tapi cik jangan risau. Saya bila-bila saya boleh datang. Saya tidur kat sofa pun saya okey, pakcik. Macam ya aja. Where have you been all day? Mother? Why so surprised?